Assalamualaikum. Ni ada pen Mitsubishi Delica Masalah. Ni tadi apa, driver call, dia cakap pagi tadi tak boleh start. On kunci, lampu meter tak ada lampu meter tak ada. Lepas tu bateri tu dia pergi charge. Ni bateri yang kedai bateri tu bagi lah, dia suruh pakai dulu sementara. Lepas tu start pancing baru hidup. Ceritanya van ni parking sampai 2 minggu tak start. Kita nak tahu pasal apa, bateri tu kong sampai habis. Langsung lampu semua tak ada Gini tengok. Lampu ada. Nampak? Sekarang lampu dah ada sebab bateri ni, bateri yang kedai bateri tu bagi pinjam lah. Yang bateri van ni kita cas. Dia start tengok. Boleh duduk. Ni kita nak cari apa masalah dan bateri boleh kong sebab bateri van ni elok. Okay, sekejap kita ambil meter. Alright, okay, ni kita dah ada meter meter ni meter biasa lah. Kita check volt bateri dengan alternator. Kalau kita tengok kat sini, dia kan dah ada lampu bateri. Lampu bateri tu, lampu alternator, bila kita on dia nyala, bila kita start dia mati. Tu kalau lampu tu padam bila kita start, maknanya alternator okey, masih charging Kita start tengok. Padam. Dia padam, alternator tak ada masalah. Tapi saya nak kena tengok juga berapa volt alternator tu. Tadi ni tak ada masalah. Kerana alternator punya halan. Dan ni kita nak tengok apa dia bateri kong sampai habis. Mesti ada current leak ke, mesti ada. Dia tak, sebab kita ni bukan banyak sangat barang aksesori. Kalau banyak barang aksesori, bolehlah cakap macam reverse camera, alarm apa semua, itu makan bateri Tapi ni tak ada apa-apa, boleh kong, mesti ada hal. Kita cek dulu. Kita ambil spanner buka bateri. Alright, kita nak cari current leak van ni. Kunci kita off. Kita off kunci. Biar kunci off. First kita kena ada ni test light ni kan. Sebab kita nak check api dia. Lepas tu kita cabut yang negatif. Yang positif biar kat situ, pasang. Yang negatif kita cabut. Lepas tu yang test light punya speed ni, speed kat wire negatif ni. Lepas tu kita ambil test light ni, kita pergi dekat bateri. Nampak? Ada api kat, api lari. Okay, sekarang ni kita dah jumpa masalah dia, current leak. Okay, lepas tu cara dia nak cari current leak ni,
Touch light ni kita biasa ni kita ambil speed ke apa, bagi dia nyala sini kan. Lepas tu kita tarik fuse satu-satu kat sana. Okey, kita speed ke selotip ke. Kita ambil kepala bateri lain. Alright, tu kita dah kepit test light dengan player grip baru. Nah, test light nyala tu maknanya ada current leaking lah. Kita dah off kunci, current still jalan. Nah, tu yang buatkan bateri kong . Ok, sekarang ni kita pergi kat fuse box. Nampak fuse ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita kena tarik satu-satu fuse ni. Lepas tu sambil lu kita tengok lah apa test light tu. Kalau test light tu padam, maknanya fuse yang kita cabut tu lah problem. Ok, kita mula dari biru ni. Tu tarik, tengok. Test light masih nyala Kita cucuk balik. Tu kita tarik yang kuning ni pula. Okey, tengok. Masih nyala, bukan fuse ni. Cucuk balik. Tu ambil yang ni. Tarik. Tengok, masih nyala. Cucuk balik. Macam ni lah, kita check satu-satu. Kalau dia padam, maknanya fuse tu lah yang problem. Kita kena tahu lah benda fuse tu. Lagi ni tak ada bekas kan, tak ada tulis. Okey, nyala lagi. Nyala lagi. Cucuk balik. Okey, tak sebelah dulu pula. Masih nyala. Nyala lagi. Masih nyala. Nyala lagi, maknanya fuse yang last kali ni. Ni kita cuba cabut. Kalau dia padam memang dia. Alright, padam fuse yang ni 10 hujung sekali. Cucuk pula. Bak. Bak, nyala. Cabut, padam. Letak balik, nyala. Cabut. Okey, fuse ni. Okey, ni fuse ni dekat bahagian hujung tu sekali. Maknanya yang bahagian sini ada masalah. Jadi kita nak kena tahu apa benda fuse ni. Macam ni kita tak ada bekas dia. Kita kena cari kat Google lah. Tak pun nak lagi senang, kita pasang balik bateri tu, kita on, tengok apa yang tak nyala. Rasanya jam kot. Rasanya jam.
sebab jam dia simpan memori kan. Okey, kita pasang balik bateri, kita tengok padam eh, tengok lampu taillight padam baru betul off. Kita pasang bateri, kita on tengok. Alright, okey, bateri dah pasang eh, tak ketatkan je, kita pasang dulu dekat bateri, pasang macam tu lah dia punya terminal. Kita on, tengok apa yang tak menyala. Memang firasat aku cakap jam lah. Ha, kan, nampak jam dia tak nyala. Sebelum ni nyala. Tak mungkin kalau tak percaya, kita cocok balik fuse tu, jam tu nyala. Kan, nampak jam nyala. Maknanya jam ni dah problem. Dia punya jam tu dah short, jadi current leak lah. Lepas tu kita cabut je fuse ni, tak payah pasang. Kita simpan fuse ni. Okay, jam dah nyala. Jam tak, dah padam. Current leak dah tak ada lah. Lepas tu kita test, tengok, kita parking. Kita tengok besok macam mana. Mantap. Dapat tu. Terima tak terima. Ada sedikit ilmu kita kongsi. Sama-sama kita belajar mana-mana yang abang pomen, adik-adik pomen yang tak tahu macam mana nak check current leak. Macam ni lah. Sama je, semua kereta sama. Macam tu je cara dia. Ni versi van Delica L300 1.8. Yang ni 1.8, dah tukar enjin. Asalnya 1.6. Okay, terima tu. Jangan lupa like, share eh. Dan kalau tak tahu boleh komen di bawah. Nak tanya di bawah, komen lah. InsyaAllah semua saya akan jawab. Okay, jangan lupa support, subscribe. Subscribe itu gratis guys, sebab kata Indon kamu nanya. Okay guys, terima kasih. Bye.